Oh. Strike brother. Strike brother. Strike brother, ikan lah. Ikan lama. Biru. Oh, cik. Ikan putih ya. Yes. Strike eh. Strike udang pertama. Alhamdulillah. Strike ada. Alhamdulillah. Contoh tengah ni. Tuh dia. Strike. Wah, baung. Baung. Strike brother. Ikan lagi. Emang udah ini ya terus ah. Sama dah. Mantap, ini strike pertama udang brother. Laris. Strike brother, aduh, udah lepas tuh. Masih isi tuh. Oh, ngikut tuh. Strike brother, brother. Ikan wow. Nyok nih, kamera nih. Lumayan lah, asam pedas. Top. Strike. Oh, sampai sini makan nih. Oh, longgi ya. lagi. Ada gak tuh? Ada. Di dalam lepa-lepa udang dalam tuh. Nah, biar sepetnya keluar lah. Ngajar keluar sepetnya tuh. Sesuai rubin lah. Nah, udah nih. Lidak brother. Dilepas tuh mulutnya tuh. Lidak. Oh, kemana? Masih kecil. Mantap. Si jempol. Mantap. Strike brother. Ikan lagi nih. Bawang lagi brother. Nggak bawang lah, kan pedas itu ya. Oh. Panik strike brother. Sip nih. Kasar nih. Alamak, kamera nih. Udah apa?
Teh gini semua nah. Brother. Laikan lagi, laikan lagi. Oh. Bawang lagi oh. Ih, trek sebelah mana lu? Bawang enggak tahu. Udah. Ini. Siap-siap bang. Strike ya. Wah, lama. Bawang lagi ah. Wah. Bawang ini lagi. Asam pedas positif, asam pedas. Ini. Oh, induk nih. Ikan lagi brother. Dia lagi. Asam pedas lagi. Asam pedas oh. Besar, lumayan nih mau beli. 3 kilo lah, mau 3 kilo lah. Kamera belum on lah. Ini kamera on nih. Oh, ini dia nih. Oh, lagi. Masih dia mendominasi nih brother. Oh, mau asam pedas brother. Brother. Makan deh. Masih barang ini lagi masih brother loh. Ya Allah, dia tak dia ya. Sini strike ya. Bawang. Allah, bawang lagi. Cerita lain lah ini nih. Udah. Wah, Allah Akbar. Ini lagi selalu. Lapangan lari, ramai lari. Koyo enam itu nih. Makan ini. Bu. Oh. Ikan lagi. Mau bawa kayu dah dia hang. Ya api. Ha. Ini bawa kayu dah dia. Baik ada. Lagi. Jangan bawang. Bawang lagi. Bawang lagi. Tahu kan. Trek brother. Kan. Bawang lagi. Bau emang bau nih. Trek brother. Kan lagi. Bawang brother. Agak tengah agak jauh.
ikan. Sini. Ini putih nih. Ah, Ini. putih ya. Sini. Ah. Si ajar. Oh, mantap. Oh, jadi lah. Jadi. Baik. Ikan kali ini bantainya. Udang brother, udang kamera nih. Strike ya. Double strike brother. Udah kecil ya. Gila. Nah, nih. Apa nih brother? Oh, ikan lari dah. Traksi boleh nih. Oh. Wih, induk bang. Wah, alhamdulillah. Kira ikan. Nah, alhamdulillah. Sedeki. Tidak boleh. Capit kuning brother. Alhamdulillah. Anik strip. Ikan nih. Ini pelan-pelan. Udang dulu. Oh, kamera nih. Alhamdulillah. Oh, sap. Mulai lagi. Woi, biru brother. Alhamdulillah udang. Oh. Ada gak dapat? Kan oh. Dapat gak ada biru-biru ada. Dapat biru. Kuning. Baru celek udangan ini ki. Mantap. Wow, alhamdulillah. Keng bangkit. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Cepet langsung. Nah, ini dia nih. Apa tuh? Tunjukkan kamera. Anak dulu. Cepet ada. Wah, jadi 5. Sore brother, nah, baru mau makan nah. Oh, ikan lu ki. Oh. Baik brother. Sorry. Wah. Gandeng kan nih, gandeng kan nih.
Strike maung, double strike maung. Itu lihat hasil dari Ramadan. Ini kan ini banyak nih sini nih. Banyak ah, itu masak di rumah, Dik. Masak, masak. Lumayan lah. Ada yang dibawa balik ke Capit. Ada induk brother. Iya pula. Review hasil dari Pak Ono. Wah, teluk. Wah, induk banyak brother. Mana lepas itu tadi. Biru apa putih nih. Nih, awal mulai nih. Awal mulai. Strike perdana. Kuning. Si jempol, Pak.